Assalamualaikum dan selamat datang kepada satu lagi video ulasan Aman Zomai. Saya Berfin. Hari ini kita ada peranti terbaru Samsung, iaitu Samsung Galaxy S3, iaitu peranti 4 teras 1.4 GHz, kamera 8 MP. Kita lihat jalan antara muka. Ini ada lock screen. Macam ini saya juga, satu keunikan Samsung Galaxy S3 ialah cara lock screen. Macam selalu kita swipe, tak ada. Ini kita tekan dan kita angkat dan kita unlock. Ini adalah segala screen yang ada. Seperti anda boleh lihat, telefon ini sangat smooth dengan 1.4 GHz 4 teras. Memang dijangkakan ianya sepatutnya selicik ini. Benda pertama yang anda perasan tentang telefon ini ialah screen. Screen Super AMOLED-nya sangat terang dengan warna yang lebih cantik daripada yang ada pada LCD. Ini adalah, ia menggunakan touchscreen 4.0. Jadi dia ada beberapa perubahan daripada ICS versi vanilla. Jika saya boleh tunjukkan perbezaan sebentar. Ini adalah ICS vanilla dan ini adalah touchscreen 4.0. Mungkin ada yang lebih suka versi ini, ada yang lebih suka versi ini. Telefon ini mempunyai NFC, mempunyai S-Beam, Android Beam, Wi-Fi Direct. Saya nak tunjukkan beberapa benda yang unik pada touchscreen 4.0. Jadi semula saya akan tunjuk security. Kita ada 7 cara untuk mengunci screen di sini. Satu lagi, ada customasi dari segi kita lihat pada screen mode, juga pada dynamic, natural atau movie. Kebanyakan orang yang menggunakan telefon Samsung komplain yang bateri, saya tidak menunjukkan berapa banyak bateri, yang peratusan bateri yang tinggal. Jadi Samsung dah meletakkan display battery percentage di sini dekat 22%. Pada sound satu lagi yang saya rasa unik ialah device vibration di sini. Lalu device vibration, anda boleh set vibrasi lewat telefon, dan yang buatkan ianya unik ialah anda boleh membuat sendiri ritma vibrasi telefon anda. Jika anda nak buat tet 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 tet, dan anda boleh save, dan anda boleh buat mengikut kehendak anda. Baiklah, dan kita lihat app tray. Ini adalah app tray untuk touchscreen 4.0. Tidak seperti yang ada daripada daripada ICS vanilla, di mana jika anda ke hujung akan pergi ke bahagian widget secara automatik. Untuk TouchWiz 4.0, anda boleh scroll banyak kali. Jika nama widget, anda perlu tekan di atas. Dan untuk aplikasi yang anda download, ada untuk tempat sendiri di sini. Anda perlu tekan download. Dan jika anda lihat, di sini ada hide application. Anda boleh menyorokkan aplikasi yang anda tidak mahu orang nampak. Malangnya, tidak ada security di sini. Jadi kalau anda ada pun aplikasi yang dah dihilangkan tadi, anda masih boleh show hidden application. View type, kita ada grid yang boleh diubah mengikut kehendak ataupun grid ataupun list. Seperti Galaxy Note, ada beberapa penaik tarafan touchscreen 4.0 dimasukkan juga kepada touchscreen 4.0. Contohnya seperti nak buat touchscreen, ada buat screenshot. Sekali lagi, anda boleh lihat dia mengambil dengan cepat. Yang menariknya, apabila anda pergi ke benda, contohnya macam saya pergi bahagian bateri ni, kemudian saya pergi ke tepi macam ni, macam ni pula.
Ha, dia agak kena slow sikit. Okey. Satu lagi tentang Samsung Galaxy S3 ini, yang saya perasan dengan saya bandingkan dengan apa yang saya gunakan sebelum ini, iaitu Samsung Galaxy Note, ialah speaker yang lebih elok. Bunyinya kuat. Bunyinya kuat. Tadi tu dia terpaus lah. Contohnya anda lihat phone ni sekarang, jika saya terbalikkan, senyap. Satu lagi ialah jika ia sebegini, dia akan senyap. Menariknya benda ni, contohnya saya buat aplikasi bunyi ni di belakang, dan kemudian kata saya pergi galeri. Okay, pergi galeri dan saya nak matikan lagu yang bermain di belakang tanpa perlu pergi ke aplikasi, saya hanya perlu buat macam ni, dia terus pause. Ni ialah antara muka untuk galeri. Jika anda boleh lihat, sangat smooth. Macam sekarang saya menyambungkan telefon ini dengan galeri saya di Picasa. Jadi kita lihat macam mana rupa galeri apabila saya scroll. Saya ada beratus-ratus gambar dan beratus-ratus album, tapi dia loading dengan cukup laju sekali. Anda boleh lihat. Jadi di sini anda boleh lihat di manakah kegunaan pemproses 4 teras. Satu lagi yang unik pada Sony pula Galaxy S3 ialah satu lagi pada video. Video. Jika anda boleh lihat pada skrin video, semua video sedang bergerak. Dia ada bagi macam preview. Jika saya pergi satu, dan saya boleh buat pop-up play dengan menekan butang di sini, dan video tu boleh anda letakkan di mana-mana saja dan dia bergerak. Jika saya mau kembali semula kepada bagi, saya perlu tekan. Dan satu lagi yang saya rasa agak impresif ialah chapter review. Anda, video yang anda akan mainkan ada, setiap satunya ada thumbnail. Daripada pengamatan saya, kamera 8 megapiksel yang disertakan sekali dengan Samsung Galaxy S3 ini cukup memandai. Ianya setanding dengan apa yang ada pada HTC One X. Oh ya, kita lihat bahagian belakang. Kita buka sebentar. Jika anda boleh lihat di sini ada dia menggunakan micro SIM. Bateri 2100 mAh. Mungkin bateri yang paling besar untuk telefon sebesar ini. Dan ada slot untuk micro SD. Dan dibandingkan telefon yang terhampir dengannya, iaitu berkata kompetitor untuk Samsung Galaxy S3, HTC One X tak ada option untuk anda menambah kapasiti menggunakan micro SD. Dan bateri juga tidak boleh ditukar seperti yang ada pada Galaxy S3. Umum dikatakan telefon ini memang cantik, dengan binaan yang mungkin ada yang suka dan ada yang tak suka. Ramai yang mengatakan ia mungkin terlalu plastik. Saya bersetuju. Jika dibandingkan dengan Nexus yang bahagian tepinya dipakai pada aluminium, anda boleh lihat sebenarnya ia sebuah telefon yang agak serupa. Nexus jauh lebih berat, ini lebih ringan. Kita lihat perbezaan scrolling, ada beza tidak? Macam tak ada beza. Jadi persoalan yang selalu saya terima sekarang ialah mana yang harus dibeli, adakah Samsung Galaxy S3, HTC One X, ataupun hanya menunggu ICS untuk Galaxy Note.
Jawapan yang boleh diberikan ialah bergantung pada mana yang anda suka. Adakah anda lebih menyukai TouchWiz 4.0? Adakah anda lebih menyukai Sense 4.0? Tapi apa yang kami boleh beritahu, telefon ini memang berkuasa. Anda boleh melakukan banyak benda dengan telefon ini. Semuanya sangat smooth. Terdapat pelbagai customasi tanpa perlu menggunakan launcher, kerana pendektarafan yang ada pada TouchWiz 4.0. Itu yang kami suka. Apa yang kami tidak suka ialah binaan yang mungkin terlalu plastik, dan ianya mungkin terlalu ringan. Dan bila pegang, boleh merasakan jika dibandingkan dengan Nexus, memang lagi Nexus sedap dipegang. Jadi tepuk dada, tanya selera. Itu saja rasanya video ulasan untuk Samsung Galaxy S3 untuk hari ini. Jika anda sukakan video pada kami, sila like video ini dan sila langgani juga channel kami di YouTube. Jumpa lagi di waktu dan masa yang lain. Saya Obofin untuk Amazon Mind. Sekian, terima kasih.